Okay, divers, you can go down. Boleh turun ke bawah. Sip, mantap. Bos, santai lah bos, ha? Thank you.
dia bang, seperti ini dia. Jadi rata dia. Pelan bang. Oke, ini video bang, video bang. Ni bapak tak dengar kata ke senyap eh pak. Iya. Ni ibu dah babah pak, salah ibu. Tengok pak, berani pak, agak unum cerita. Iya pak. Ni orang, tim Pulham lah. Pulham, oh. Ni untuk Pertengah. Pertengah. Ni apa pun nak gali. Ya, ni bakal nak iya. Ni apa pun nak thank you.
Semangat, semangat.
Thank you.
Thank you.
Thank you.